Oke, sekarang waktu dia untuk kita mau mendengarkan firman Tuhan. Kita akan dilayani oleh hamba Tuhan yang tidak asing lagi bagi kita, sebab pribadi ini pernah beberapa kali melayani kita di retreat beberapa tahun sebelum ini. Tapi mungkin ada juga yang baru dan belum kenal, contoh dia macam staf baru kami, Adriana. Jadi saya mau sedikit sebanyak mau memperkenalkan pribadi ini. Jadi Pastor Lam ini berasal daripada Johor Bahru, tapi yang menarik dia sudah menetap di KK ini, Kota Kinabalu, sejak tahun 1988 sampai sekarang. Jadi Pastor Lam mempunyai seorang istri yang bernama Mechan, dan dia dikaruniakan 2 orang anak, nama mereka Isaac dan Melanie. Pada mulanya Pastor Lam ini berkelulusan ijazah sarjana muda ekonomi. Tapi semasa dalam pengajian di University Malaya, beliau mula bertobat dan menjadi seorang Kristen. Lepas itu 1 Desember 1976, pastor mulai melayani sepenuh masa. Jadi beliau sudah melayani di dalam berbagai kedudukan dan di tempat-tempat yang berbeza selama 40 tahun. Salah satu pelayanan dia pernah jadi pastor di beberapa gereja di Semenanjung maupun di Sabah. Dan beliau juga pernah pensyarah di STS dan juga merupakan pengasas untuk organisasi pelayanan CRB. Jadi puji Tuhan, sekarang ini beliau berumur 68 tahun dan masih setia untuk melayani Tuhan. Saya harap ini boleh mendorong kita tetap setia, tetap antusias untuk melayani Tuhan. Dan kita sangat gembira hari ini dia dapat melayani kita di konferensi sesi yang kedua ini. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya mempersilakan Pastor Lam untuk mengambil alih. Shalom, salam sejahtera dan selamat bertemu sekali lagi. Nampak ya, bila saya tengok muka-muka kamu ini sudah timbul banyak kerinduan dan peringatan yang sangat manis di Kota Belud, di Tenom, dan mana lagi ya, di Ranau ya. Puji Tuhan, dan semoga kita dapat berjumpa lagi lah secara pribadi pada masa-masa yang akan datang. Saya percaya Tuhan akan bagi saya panjang umur untuk bertemu lagi. Ya, dan saya sangat bersyukur walaupun kita tidak dapat bertemu secara fizikal, kita boleh bertemu secara maya. Dan ya, ini adalah cara Tuhan memaksa kita untuk dapat menjadi orang yang kreatif, menjadi orang yang boleh menyesuaikan diri kepada keadaan yang baru. Kita terpaksa keluar daripada zon keselesaan kita supaya kita boleh menggunakan teknologi yang baru dan pendekatan yang baru sesuai dengan keadaan yang baru yang kita hadapi. Amen. Dan ya, saya sangat tergerak dengan permainan tadi. Angin bertiup itu kamu goyang-goyang begitu ya. Saya pun mau goyang-goyang sudah. Bila-bila saja kamu rasa itu, berdirilah bergoyang-goyang supaya tidak mengantuk ya. Jadi saya sangat bersyukur kepada Tuhan kerana pada sejak adanya PKP ataupun sejak COVID-19 yang mula melanda kita secara serius dalam Mac 2019, banyak yang sudah berlaku dalam hidup saya. Kalau kamu belum tahu, sebelum COVID itu rumah saya terbakar dan hangus tingkat atas rumah saya banyak. Tetapi melalui itu Tuhan memberikan saya rumah yang baru di
di renovate dan jadi banyak kesaksian yang saya boleh bagi kepada kita, tapi itu akan satu lagi masa bila kita bertemu secara pribadi nanti. Jadi saya bersyukurlah dalam keadaan yang baru kita boleh terus melayani Tuhan, dan hampir setiap minggulah saya ada peluang untuk melayani umat Tuhan dalam berbagai bentuk. Satu daripadanya adalah seminar seperti ini dan kebaktian hari Minggu. Jadi ia tidak menghalang kita. Jangan biar keadaan menyekat dan menghalang kita dan cakap apa boleh buat. Saya selalu katakan jangan cakap apa boleh buat, tukar kepada ini saya pernah ajar nih dulu kalau di Ranau, kalau kamu masih ingat, jangan cakap apa boleh buat, tetapi cakap apa yang harus kita buat. Jangan angkat bendera putih. Jadi saya tidak tahulah ada yang angkat bendera putih minta bakul makanan, tapi secara psikologi jangan angkat bendera putih dalam apa jua keadaan, kerana kita adalah pemenang. Haleluya. Kita boleh mengatasi setiap keadaan di dalam hidup kita. Saya ingin bersyukur kepada Tuhan untuk setiap peluang untuk terus melayani. Saya masih muda lagi, jangan anggap saya orang tua ya. Ada rambut, ada putih sikit, tapi semangatnya masih kuat, macam semakin muda ini dalam hati saya. Haleluya. Dan kedua, ya saya bersyukurlah kepada Tuhan kerana saya tengok pelayanan ini melalui Puan Rumba dan staf yang begitu berdedikasi. Puji Tuhan, kamu terus melayani dan dengan begitu baik dan semangat. Saya tengok tu tim yang hampir sama, tapi mungkin ada satu dua muka baru. Tapi saya tengok ada, saya boleh melihat, boleh merasai itu semangat tim kamu yang masih kuat dan sangat dapat bekerjasama antara satu sama lain. Dan baiklah, dengan itu saya merasai Tuhan ada satu message yang istimewa. Apa yang saya kongsikan di sini adalah rema, adalah roti segar daripada Tuhan. Tak pernah saya kongsi di mana-mana tempat yang lain. Ini khusus untuk kamu. Jadi mari kita berdoa, siapkan diri kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan kerana kami sebagai anak-anak Tuhan di dalam setiap keadaan Tuhan yang menyertai kami. Ya Tuhan, biarlah apapun keadaan, kami tahu Engkau tidak pernah tinggalkan kami, tetapi Engkau tetap menyertai kami. Dan dengan kekuatan hikmat daripada Engkau, Tuhan, dari pimpinan dan perlindungan Engkau, kami semua masih kuat, masih sihat, masih dapat bersyukur dan melayani Engkau dan diberkati oleh Engkau untuk menjadi berkat kepada orang lain. Pagi ini Tuhan, sambil kami berkumpul dalam konferensi ini, kami berdoa Engkau terus berbicara Tuhan kepada anak-anak Tuhan yang terkumpul di merata-rata tempat. Engkau tahu keadaan setiap anak Tuhan. Engkau tahu kerinduan anak Tuhan. Tuhan datang menyertai setiap, pimpin setiap anak Tuhan. Segarkan mereka, kuatkan mereka, mendorong mereka melalui konferensi ini. Terima kasih Tuhan. Hanya dalam nama Tuhan kami mengucap syukur. Amin. Amin. Baik, hari ini topik yang telah disediakan bagi kita adalah kamulah petani dan pembina rumah. Inilah yang saya berdoa, merenungkan firman Tuhan dan minta Tuhan memberikan sesuatu roti yang segar bagi anak Tuhan yang begitu setia melayani Tuhan
kebanyakan kamu ini berada di dalam keadaan di pedalaman. Jadi Tuhan meletakkan message ini. Mula-mula saya diberikan satu tajuk di mana kita ikutlah ada tajuk yang diberikan. Tapi akhirnya Panrumba, saya percaya dia digerakkan oleh Tuhan untuk katakan, Pasalam, engkau berkhotbah saja apa yang ada dalam hati. Dan saya rasa inilah message untuk kita, yaitu kamulah petani dan pembina rumah Tuhan. Saya mau bermula dengan dua soalan kepada kamu. Satu, secara jujur ya, secara jujur. Bagaimanakah satu, orang awam memandang pekerjaan atau tugas kamu sebagai guru tadika? Adakah kamu rasai sangat dihargai? Adakah kamu rasai orang awam ini melihat pekerjaan kamu sama seperti seorang profesor yang mengajar di universiti, ataupun seorang yang pensyarah yang mengajar di college atau universiti, ataupun sekurang-kurangnya menjadi guru kerajaan di sekolah menengah? Adakah kamu rasa sebagai guru tadika orang awam memandang kamu setaraf dengan itu? Ya atau tidak? Saya rasa bagaimana? Karen, apa kamu punya, mungkin kamu boleh mewakili mereka? Pastor, macam saya tidak tahu macam mana perasaan diorang karena saya bekerja admin saja kan, tapi mungkin Nelviana boleh bantu karena Nelviana cikgu. Kamu tolong pilih satu orang untuk jawab, satu atau dua orang lah. Saya mau dengar. Mungkin saya pas dulu kepada Nelviana, kemudian Nelviana, Halo, silakan. Hai, saya ada pengalaman sudah kerja di Tadika sekitar dalam puji Tuhan. Jadi ini saya punya yang selalu saya dapat respon daripada orang, guru Tadika saja yang menjaga-jaga yang cuci tai budak betukan, bilang yang neni saja, macam begitu. Itu orang punya pandangan. Iya, puji Tuhan. Ya, saya rasa itu adalah secara jujur pandangan terhadap kita sebagai guru tadika. Memang dia orang menghargai, tapi tidaklah ini macam yang terlalu basic begitu ya. Itulah rasa begitu. Itu yang orang awam lah. Yang kedua ini untuk kamu sendiri. Adakah kamu sendiri menganggap pekerjaan tugas kamu bagaimana? Kamu ini anggap kamu memainkan satu peranan, tugas kamu ini memang sepenting dengan profesor di Universiti Malaya. Ataupun kamu cakap, wih aku ini macam kecil, dia orang ni begitu. Boleh saya dengar jawapan seorang dua guru, saya tidak tahu mereka, mungkin boleh tolong saya pilih satu, dua orang. Boleh. Bersedia Mardiana, kemudian nanti yang kedua Jamisia, sebab saya nampak dia orang on video. Pak. Yang on video itulah bagus, ada peluang. Ya. Amen. Ini bukan denda, ini peluang ya. Haleluya. Mana? Mardiana. Silakan. Jangan malu-malu. Halo, dengar? Ya, dengar. Oke. Thank you untuk kesempatan ini. Ya, bagi saya secara jujur, saya menganggap kecil
bagi saya lah, saya rendah dari orang yang lebih tinggi dari pekerjaan seperti inilah. Amen. Ya, thank you untuk Itu saja. kejujuran kamu. Ya. Ada lagi, yang satu lagi siapa itu? Jamesia. Oke. Shalom, boleh dengar? Iya, boleh. Shalom pastor dan shalom semua. Bagi pendapat saya pula, dari pihak diri saya, seperti yang Cigu Mardiana katakan tadi, saya pun tidak lari dari merasakan yang saya ini, boleh cakap yang siapalah saya ini, begitu. Tapi dari sudut panggilan Tuhan, yang merasa yang saya ini istimewa. Oh, wow, very good. Tuhan yang memilih dan tidak pernah terlintas dalam pikiran yang sehingga sekarang masih melayani dalam pelayanan ini. Itu saja. Amen. Puji Tuhan. Jadi kalau secara jujur saya melihat ramai yang guru tadika, mau di gereja atau di luar gereja, kebanyakan itu rasa macam dia tidak begitu dia ini sangat rendah dari segi gaji, dari segi jawatan, dari segi kedudukan dan penghargaan secara umum daripada masyarakat umum. Jadi hari ini saya mau membawa satu message daripada Tuhan kepada kamu untuk mengubah gambaran itu yang kamu ada pada diri kamu setakat ini. Oke? Jadi saya membawa dua gambaran untuk kamu daripada firman Tuhan, yaitu satu daripada 1 Korintus pasal 3 nanti kita. Yang pertama, sebagai seorang peladang. Ya, kamu, ini gambar yang saya ambil ini, peladang ini di Pinampang. Dia sedang semai itu benih dan juga dia memperbaiki dia punya ladang. Jadi kamu sebagai guru tadika, kamu sebagai seorang petani di dalam ladang Allah. Nah, memang kalau di tengah-tengah orang masyarakat, petani ini tidak sama taraf dengan kerani di pejabat ekon. Ya mungkin bila kita sebut itu petani, orang tidak begitu. Tapi saya mau bagi tahu kamu, daripada firman Tuhan lain itu, dia punya kepentingan. Okay? Dan yang kedua, kamu adalah seorang pembina yang membina bangunan Allah. Ya, sekali lagi bila kita pikirkan pembina ini, saya dapat gambar ini. Biasanya kalau gambar-gambar pembina itu lelaki yang otot besar. Tapi saya syukur saya dapat cari gambar yang itu wanita pula yang jadi pembina. Kerana kebanyakan kamu ini wanita. Dan itu pun menggambarkan pemikiran masyarakat. Kalau lelaki itu ini terlalu ini tugas sebagai guru tadika ini untuk itu orang yang rendah-rendah, itu orang yang tidak ini pemikiran yang tak betul. Okey, mari kita tengok kepada apa yang dikatakan dalam firman Tuhan. Ya, boleh kita baca bersama-sama walaupun mute ya. Saya mau kamu interaktif sedikitnya dengan saya. Okey, mari kita baca firman Tuhan bersama 1, 2, 3. Siapakah Apolos? Siapakah Paulus? Kami hanyalah hamba Allah yang memimpinmu ke arah iman terhadap Kristus. Kami sekadar menjalankan tugas yang ditetapkan oleh Tuhan.
Aku menyemaikan benih, manakala Apolos menyiram, tetapi Allah yang membolehkan tanaman itu tumbuh. Yang menyemaikan benih dan yang menyiram tidak penting. Hanya Allah yang penting, kerana Dialah yang membolehkan tanaman itu tumbuh. Yang menyemaikan benih dan yang menyiram mempunyai kedudukan yang sama. Allah akan mengurniakan ganjaran berdasarkan kerja masing-masing. Ini penting ini. Kamu akan bukan saja dapat gaji daripada JPPS, tetapi kamu nanti akan dapat ganjaran berdasarkan kerja kamu, ya. Jadi pastikanlah ganjaran itu berbaloi dengan komitmen kamu. Ayat 9, kami sama-sama pekerja Allah dan kamu ibarat ladang Allah. Jadi Tuhan telah panggil kamu setiap guru tadika menjadi sebagai petani. Ada yang dipakai untuk menyemaikan benih, ada yang dipakai untuk menyiram. Tapi kedudukannya sama. Yang penting bukan kita menonjolkan diri, tetapi Allah yang penting dan Dialah yang membolehkan tanaman. Okey, yang kedua, teruskan dengan firman Tuhan, iaitu ayat ke 9b, kamu juga boleh diumpamakan sebagai bangunan Allah. Dengan kasih karunia Allah, aku sebagai pembina yang mahir telah meletakkan asas bangunan itu, lalu orang lain membina bangunan di atas asas itu. Setiap orang yang membina perlu berhati-hati, kerana tiada siapa yang dapat meletakkan asas selain asas yang telah tersedia, iaitu Yesus Kristus. Ayat 12, ada orang yang menggunakan emas, perak atau permata untuk membina bangunan di atas asas itu. Ada pula yang menggunakan kayu, rumput kering atau jerami. Mutu kerja setiap orang akan terselah pada hari Tuhan datang kembali, kerana ia akan diuji dengan api. Sekiranya bangunan yang didirikan di atas asas itu tahan api, pembinanya akan mendapat ganjaran. Ini sekali lagi disebut kamu akan dapat ganjaran kalau ada mutu. Tapi ayat 15, sebaliknya, jika bangunan yang dibina oleh seseorang itu dimakan api, dia akan kerugian, walaupun dirinya terselamat seperti orang yang terlepas daripada kebakaran. Wow. Bila saya membaca firman Tuhan ini, hati saya lompat, kerana ini bukan tertuju hanya kepada guru tadika, tetapi kepada setiap anak Tuhan, hamba Tuhan yang telah dipercayakan dengan panggilan dan tugasan kita tersendiri. Jadi mari kita balik kepada saya tujukan pengajaran ini, pelajaran ini khusus untuk guru tadika. Kamu punya tugas ada dua sebagai seorang petani, ada dua tugas yang penting. Di dalam firman Tuhan, ia mengatakan yang pertama ialah menyemaikan benih. Ya, saya sangat minat untuk bergambar dan setiap petang hari saya akan memandu kereta kepada ladang ataupun ladang padi yang berdekatan dengan rumah saya, dan saya suka mengambil gambar.
Dan kerana saya pergi hampir setiap hari, saya boleh tengok musimnya. Ya, ada musimnya bila mereka kasih masukkan air ke ladang itu, kemudian mereka semai dengan benih. Ya, dan mereka tidak menyiram air lah, tapi ada parit-parit yang. Jadi ada dua perkara. Menyemaikan benih. Kamu sebagai guru tadika, kamulah boleh dikatakan orang yang pertama selain daripada ibu dan bapa kanak itu yang diberikan keistimewaan untuk menyemaikan benih ke dalam hidup seorang kanak. Dan kalau kamu menyemaikan benih yang baik, dan kita tahulah tanaman itu apa jenis buah atau apa jenis hasil bergantung kepada apa jenis benih yang dipakai. Kalau benih yang berkualiti, kamu dapatlah itu musangking daripada pokok durian yang akhirnya berhasil. Tapi kalau kamu main cincai-cincai apa benih pun boleh, kita pun tidak tahulah apa jenis durian yang keluar itu. Ya, jadi mutunya tidak sama. Bergantung kepada apa jenis benih. Tetapi hanya dengan menanamkan benih di dalam tanah tidak bererti ia akan bertumbuh. Kerana ia perlu usaha lagi untuk menyiram air, untuk simpan bajak. Alright? Dan itu juga kamu punya tugas sebagai seorang guru tadika. Bukan saja kamu menyemaikan tabiat yang baik, sifat yang baik, karakter yang baik, kerohanian yang kuat, ya, tetapi kamu juga menyiram air. Kamu menyiram kasih kepada dia. Kamu memberikan pengharapan. Kamu tunjukkan keprihatinan kepada anak itu. Dan saya bagi tahu, seorang guru yang baik, yang prihatin, walaupun orang itu sudah dewasa nanti, dia masih ingat cikgu itu. Cikgu yang betul-betul mengasihi aku. Ya, saya tidak tahu dalam pengalaman kamu sendiri. Saya sudah belajar daripada, saya tak pernah pergi tadika, tapi daripada sekolah rendah sampai ke universiti. Banyak guru-guru dan pensyarah yang saya telah diajar oleh mereka. Tapi kalau benar-benar jujur, hanya ada 2 guru yang saya masih melekat dalam hati saya. Saitu Puan Eng semasa saya di sekolah rendah. Kadang-kadang bapa saya lambat untuk ambil saya dari sekolah. Saya duduk di kelas, Puan Eng itu dia buat kerja dan saya duduk di depan dia, dia bagi saya coklat. Ya, dan dia dengan cara tersendiri dia ambil tahu. Kamu tinggal di mana? Apa kamu punya bapak kerja? Guru-guru lain tak pernah tanya. Ya, jadi ada satu lagi guru saya di tingkatan 5. Dia juga selalu memberi nasihat. Satu daripada yang saya masih ingat, dia cakap dalam bahasa Inggeris, you either work hard now and enjoy later, or you enjoy now and you work hard. And you know all your friends go to university, all your friends get good job, you masih kerja dalam kerja yang biasa-biasa. Saya melekat. So you know who are the good teachers? Siapa yang guru-guru yang betul-betul prihatin dengan kita. Cikgu-cikgu, saya berharap kamu ingatlah, kita ini sekadar menjalankan tugas yang ditetapkan oleh Tuhan. Dengar baik-baik, guru-guru tadika. Kamu punya pekerjaan, kamu punya tugas
Sama penting dengan seorang bishop, seorang pastor seperti saya. Jangan kamu meremehkan peranan kamu, panggilan kamu. Kamu ini bukan setakat makan gaji. Kerana tiada, dan apa boleh buatlah, tiada kerja lain, ambil sajalah asal ada dapat gaji. Saya berharap tidak adalah seorang antara kamu yang mempunyai sikap begitu. Kalau kamu ada sikap begitu, ada dua pilihan saja. Bertobat atau meletakkan jawatan, pergi ambil kerja lain. Because you are wasting your time, you are not doing what God want you to do. Tetapi saya berharaplah kamu disedarkan bahawa kamu ini menjalankan tugas yang ditetapkan oleh Tuhan. Bukan secara kebetulan. Memang itu pilihan kamu yang apply untuk dapat kerja ini. Tapi sebaliknya, di mana kamu berada sekarang adalah sekadar menjalankan tugas yang ditetapkan oleh Tuhan. And you better do a good job. Because Tuhan akan minta kamu accountability. Bagaimana kamu menjalankan tugas yang Tuhan bagi kepada kamu pada musim hidup sekarang. Saya tidak berkata kamu mesti menjadi guru tadika seumur hidup. Itu boleh juga kalau memang kalau itu kamu punya panggilan yang jelas sekali. Ya, by all means, kamu boleh seumur hidup dan saya rasa kamu tidak akan kesal. Because kamu diberikan keistimewaan untuk mempengaruhi generasi demi generasi demi generasi sebelum mereka dirosak oleh orang lain. Kamu adalah orang yang kedua selain daripada ibu bapa mereka untuk mempengaruhi hidup kanak-kanak itu. Jadi kita mau ingat kita menjalankan tugas yang ditetapkan. Ini satu panggilan. Ini satu keistimewaan yang kita mesti sedar. Okay? Jadi yang penting di sini kita melakukan yang terbaik mungkin dengan kebolehan yang ada pada kita. Kita melakukan ya dengan cekap, tetapi juga dengan keprihatinan. Tak cukup hanya kita bagi macam tuang air kepada bekas yang kosong, kita pergi kelas tuang. Ataupun macam ladang kita menyemai saja. Secara khusus melihat murid-murid kamu, setiap mereka ini jiwa yang berharga di depan mata Tuhan. Alright? Begitu juga kami sebagai gembala. Senang untuk kami melihat 100 orang macam itu. Tapi sebalik itu, setiap jemaat itu adalah yang berharga. Sama ada nakal ke tak nakal, sama adakah dia miskin atau kaya, itu lain cerita. Yang penting setiap jiwa yang berharga. Alright? Okay. Dan tugas kedua mengikut firman Tuhan tadi itu ialah kamu adalah pembina bangunan. Kita meletakkan asas bangunan. Sekali lagi, satu gambaran yang sangat indah yang saya mau menggariskan bagi kita. Kita yang meletakkan asas. Ya, anak itu macam satu bangunan yang sedang dibangunkan, sedang dibentuk. Dan kamu dan sebagai seorang guru tadika, kamu diberikan keistimewaan untuk meletakkan asas bangunan. Asas bangunan itu ialah Tuhan Yesus. Kamu memperkenalkan dia
kepada Tuhan Yesus. Saya rasa itu adalah satu keistimewaan yang sangat-sangat luar biasa. Walaupun dia pun sudah datang daripada keluarga Kristian, tetapi tidak semestinya dia kenal siapa Tuhan. Ya. Dan sekarang dalam keadaan yang sekarang ini banyak ibu bapa yang kerja di luar dan mereka ini balik dari rumah baru mereka. Jadi kalau secara jujur, kamu yang lebih banyak masa meletakkan asas bangunan iman dia daripada ibu bapa. Banyak ibu bapa itu begitu sibuk dengan pekerjaan dan dengan mereka punya, dan mungkin ada banyak lain anak-anak yang mau jaga. Dan setakat memberikan makanan dan pakaian dan ada bumbung di atas kepala mereka, ada bilik untuk mereka tidur, ada air untuk mereka minum, ada makanan untuk mereka. Itu setakat. Tetapi kamu sebagai guru tadika, seorang guru tadika Kristian, kamu mesti pastikan asas mereka sangat kukuh. Bukan saja dari segi kerohanian, tetapi dari segi karakter, dari segi nilai yang murni, daripada sikap yang baik, yang mesti ditaburkan, mesti diletakkan dengan sekuat-kuatnya, supaya kedua, apabila kamu membina bangunan di atas asas itu, bangunan itu akan kukuh, tidak goyang, tidak runtuh. Oleh sebab itu, saudara-saudara yang saya kasihi, Tuhan sangat menggariskan ini dalam hati saya bila saya, dan Tuhan juga berbicara kuat kepada saya sebagai hamba Tuhan, jangan main cincai-cincai. Apa yang telah dipercayakan kepada kita itu sangat-sangat berharga dan sangat penting. So itulah dua. Saya harap selama-lamanya kamu akan ingat gambaran ini. Setiap kali kamu masuk kelas, saya adalah petani yang sedang menyemai. Saya adalah seorang pembina bangunan yang senang membangunkan bangunan yang kukuh untuk masa depan. Haleluya. Amen. Bolehkah kita cakap bersama-sama sekarang? Ya. Satu, saya adalah petani di dalam ladang Tuhan. Kedua, saya adalah pembina bangunan yang sedang membangunkan bangunan Allah. Amen. Alright. So, secara aplikasi, saya menegaskan dan menggariskan kepentingan. Peranan kamu sangat-sangat penting di dalam pendidikan, dan bukan saja pendidikan, di dalam kerohanian, di dalam pembentukan karakter. Walaupun gaji tidak seteru dengan kepentingan itu, kamu punya tugas menyemai benih dan membina bangunan. Ya, saya berharaplah semakin lama kamu punya gaji akan semakin seteru dengan kepentingan itu, ya. Tapi kalau kita melihat ini sebagai panggilan, gaji itu penting tapi janganlah yang paling penting. Yang penting itu adalah keistimewaan yang diberikan kepada kita yang tidak diberikan kepada orang lain. Dan kedua, saya berseru dan saya mencabar setiap kita ini melakukan tugas kamu dengan penuh kesetiaan
dan menyerahkan setiap kanak itu ke dalam tangan Tuhan untuk pertumbuhan mereka. Jangan setakat pergi masuk, ya, tengok jam, dan marah-marah, dengki, tengking, dan dan mengeluh gaji tak cukup, dan sebagainya. Bersyukur kepada Tuhan untuk keistimewaan yang diberikan Tuhan untuk menyemai dan untuk membina. Haleluya. Amen. Kemudian ada 2 jenis bahan untuk pembinaan. Sekarang kepada pembinaan. Satu itu yang berharga, ya, seperti emas, perak, dan permata. Wah, jangan main-main. Okey? Ataupun kamu boleh main cincai-cincai, asal ada kayu, rumput kering atau jerami, asal adalah. Aku buat cincai-cincai. Kerana seperti yang kita boleh lihat daripada gambar ini, jauh dari segi nilai, jauh dari segi mutunya antara emas, perak, permata dan berbanding dengan kayu, rumput kering atau jerami. Kalau kita mau buat rumah yang baik dan bagus, memanglah kita menggunakan bahan yang terbaik mungkin. Nah, seperti rumah saya yang terbakar, saya bersyukurlah walaupun saya tidak ada insurans dan memerlukan banyak duit, Tuhan membekalnya dan saya mampu menukar banyak saya punya perabot dan yang sudah buruk-buruk dan yang ada setengah-setengah yang saya buat sendiri. Dulunya memanglah saya suka buat perabot sendiri itu. Tetapi sekarang, wah, orang datang ini dari segi dia punya desain, dari segi dia punya, memang ada standar sikit, puji Tuhan. Kalau mau sementara saja kita pergi ke tebing sungai, mau pancing ikan, carilah kayu dan potong sini, buat carilah daun-daun. Jadi ini merupakan menggambarkan apa jenis sikap, bagaimana mutu pelayanan kita, mutu pekerjaan kita. Adakah ia merupakan kamu sedang buat yang terbaik mungkin? Kerana kamu tahu, Tuhan, terima kasih kerana Engkau yang telah mempercayakan anak yang istimewa ini kepada tangan saya, untuk saya dapat mempengaruhi dia, membawa satu impact kepada dia, menjadi inspirasi kepada dia. Ataupun biarlah Tuhan, aku tak pedulilah, gaji aku pun tak berapa, buat apa aku mau kerja kuat-kuat. Itu terpulang. Ya, dan saya rasa orang luar macam, dan kamu punya pemimpin itu staff, hanya sekali-sekala boleh tanya, banyak mana? Bagus-bagus juga. Tapi kamu siapkan pekerjaan kamu sambil kamu tengok itu drama Korea, sambil tengok, sambil ketawa, sambil kamu buat persiapan pelajaran, ataupun kau betul-betul cari bahan yang secara kreatif dengan yang interaktif dan sebagainya. Kamu mesti tahu, dan saya pun, kamu pun pernah jadi murid-murid. Kamu tahulah mana-mana cikgu yang betul-betul ada buat persiapan, mana-mana itu yang kita semula saja, balik-balik kita semula. Pelajaran yang sama, cerita yang sama, kerana kurang persiapan. Memang kita tahu kan? Ya, saya masih ingat tuh satu cikgu ini dalam tingkatan 6. Datang kelas tak buat apa-apa persiapan, temberang saja.
cerita-cerita yang omong-omong kosong, buang masa kami. Ini Form 6 punya cikgu ini. Ya. Nah, dia bawa gula, dia buang-buang kepada semendak-semendak yang dia suka. Apa jenis punya cikgu ini? Jadi kita pun tahu siapa yang betul-betul serius. Tetapi siapa yang betul-betul yang main-main dan membina dengan jerami. Jadi ada dua akibat daripada apa mutu kita, okay? So yang mutu kerja itu satu hari akan diuji dengan api. Mungkin kamu tidak, Puan Rumba tidak ada satu ujian yang dia sediakan untuk guru-guru setiap tahun untuk tahu. Tapi Tuhan yang tahu. Jadi Tuhan berkata satu hari nanti kamu punya pekerjaan akan diuji dengan api. Bangunan yang didirikan yang tahan api, pembinanya akan dapat ganjaran. Haleluya. Kamu akan dapat bonus daripada Tuhan. Apa yang kamu tidak dapat sekarang, Tuhan akan pastikan kamu akan dapat balik dengan berapa kali ganda. Tapi bangunan yang didirikan dimakan api, pembinanya akan kerugian. Apa jenis kerugian kita tidak tahu. Tapi kamu tidak akan dapat apa-apa. Kamu tidak akan dapat pujian. Kamu tidak akan dapat ganjaran. Mungkin macam kanak-kanak lah disuruh pergi duduk, pergi berdiri di belakang sana. Duduk, berdiri. Apa kerugian saya tidak tahu. Dan saya rasa walaupun dirinya terselamat, ya bukan berarti kamu tidak dapat pergi syurga lah. Tapi mungkin di syurga ada lain-lain jenis punya bangunan lah. Ada yang 2 tingkat, ada yang bungalow. Mungkin kamu itu kena bagi sulap saja. Saya tidak tahu. Tapi dalam lain kata, ada apa yang kita buat, ada dia punya akibat. Kalau kita buat baik, ada dia punya ganjaran. Kalau kita main cincai-cincai, kita akan kerugian. Itu message yang kita mesti tangkap bagus-bagus saudara yang saya kasihi. Saya percaya kebanyakan kamu ini memang serius dan saya bersyukurlah. Saya mau memuji dan mendorong kamu. Jadi yang penting balik kepada aplikasinya kepada kita, menentukanlah mutu kerja kamu. Yani melihat pekerjaan kamu jangan setakat makan gaji atau cincai-cincai, tetapi peluang membentuk generasi yang akan datang yang baik, kuat dan cekap. Okay, sorry, saya seharusnya jangan melihat pekerjaan, okay, bukan buat melihat. Kedua, jadi kalau kita melakukan tugas dengan sikap malas, merasa bosan, atau kita boleh pilih melakukannya dengan penuh semangat, kreatif, melibatkan anak-anak dan ibu bapa, persiapan yang baik dan cukup. Baru-baru ini saya sangat terdurung dan saya dapat kagum dengan dua guru yang melayani di kalangan orang asli di Semenanjung. Itu satu itu guru India, saya tidak tahu sampailah dia keluar dalam newspaper. Nah, sampai kanak-kanak orang asli, biasanya orang asli dia sangat takut kalau orang dari luar yang masuk kampung mereka, dan tapi guru ini dia betul-betul menyemaikan dan dia berkorban duit dia, masa dia untuk bawa internet, untuk ajar budak-budak asli ini. Sampai mereka akhirnya dia kena pindah keluar daripada
mereka menangis, mereka sangat sampai dia kawin. Bila dikawin di bandar, semua budak-budak dibawa pergi ke perkawinan dia. Begitulah perhubungan yang satu lagi yang baru-baru ini, bulan lalu saja, kalau saya tidak silap, minta maaf lupa, saya tidak sempat untuk cari cerita itu. Juga di satu kampung orang asli, kerana guru ini menunjukkan keprihatinan yang sangat berbeza dengan sikap guru-guru yang lain. Dia dapat membawa pengaruh yang begitu positif, bukan saja kepada kanak-kanak, tetapi kepada ibu bapa, kepada orang kampung di sana. Okey? Jadi apabila kita melakukan tugas dengan baik, prihatin, dengan semangat, ada 3 perkara yang akan berlaku. Kanak-kanak akan diberkati, Tuhan akan berkenan, kita juga akan berpuas hati. So saya berharaplah ini yang akan menjadi kamu punya pengalaman. Okey, jadi sebelum saya berakhir, saya ingin mengungsikan ada 4 perkara atau 4 prinsip penting secara kesimpulan yang kita boleh dapat yang daripada itu. Yang pertama, kita setiap orang ada tugas dan peranan kita tersendiri. Okey, saya tahu di dalam setiap kelas ada yang guru, yang ajar, ada yang penolong, pembantu. Jangan anggap kamu sebagai pembantu ini, kamu tidak, memang ada perbezaan dari segi gaji dan kedudukan. Tetapi tengoklah itu sebagai tugas yang berbeza. Tetapi dari pandangan Tuhan, kedudukan itu sama. Alright? Ada yang menyemai, ada yang mengairi. Jadi tak perlu berbanding, tak perlu bersaing, tak perlu mengeluh. Kedua, kita berlainan tugas dan peranan tetapi tujuan yang sama. Tujuan kita ialah apa? Menyemai benih dan membangunkan generasi muda. Dan kita juga berada dalam pasukan yang sama, bekerja sama dan saling mengenapi. Bukan bersaing, tapi mengenapi, complement one another. Yang ketiga, kita mempunyai satu bos, bukan bosku, ya. Jangan jadikan bosku itu sebagai contoh. Itu bosku tidak tahu malu punya. Jadi itu bosku, tapi bos kita, bos besar kita ialah Tuhan. Haleluya. Bos kamu bukan Puan Rumba tau. Ya, itu di bumi lah. Tapi kalau kita ini semua di bawah bos yang besar. Oleh itu kita melakukan semua tugas dengan terbaik mungkin bagi kemuliaan Tuhan. Haleluya. Dia yang menyebabkan pertumbuhan, bukan kita. Kita buat usaha macam kita tanam benih, ya. Tapi ada yang jadi, ada yang tak jadi. Itu Tuhan punya hal itu. Okey, yang kita sama ada budak itu akhirnya jadi berjaya, kita tak boleh menentukan, ya. Kerana dia ada pilihan dia sendiri, ada pengaruh yang lain. Jangan kita salahkan dia. Yang penting kita buat terbaik mungkin, ya. Dan dia yang menguji mutu pekerjaan kita. Walaupun kamu boleh buat laporan yang cantik-cantik, tapi kalau kamu temberang, mungkin staff tidak tahu, tapi bosku yang tahu. Bos besar yang tahu. Haleluya. Kamu boleh temberang lah, tapi nanti padan muka kau nanti. Dan yang keempat, kita mesti berjaga dengan mutu kerja, iaitu menentukan apa yang terjadi kepada murid kita, ya, yang menjadi pengaruh, menjadi inspirasi, menjadi teladan yang baik. Menentukan apa yang berlaku kepada kita, yang kita jadi mau menentukan apa yang jadi kepada murid, tapi kita juga mau pastikan menentukan apa yang berlaku, kita akan dapat ganjaran
atau kita akan mendapat kerugian. Okey? Jadi akhirnya ada 3 perkara lah yang saya mengakhiri sebagai cabaran, sebagai nasihat kepada kita. Yang pertama, melihatlah pekerjaan kamu dengan kaca mata yang baru. Kalau setakat ini kamu ngangap dan bising-bising sini, mengeluh dan apa tu, stop it. Sama ada you want to continue, tukar, lihat ini sebagai anak-anak Tuhan, sebagai ladang Tuhan, sebagai bangunan Tuhan. Kamu sebagai petani, kamu sebagai pembina bangunan. Kalau kamu tidak boleh terima ini, bagus letakkan jawatan, cari kerja lain. Tetapi kalau kamu setuju dengan apa yang saya kongsikan, anggap inilah satu keistimewaan. Walaupun gajinya tidak seberapa. Dan kedudukan di masyarakat tidak seberapa. It's okay. Okay. Dan kedua, melakukan tugas kamu dengan terbaik mungkin, bukan dengan jerami, bukan dengan kayu, main cincai-cincai, tapi melakukan seperti membina dengan emas dan perak yang akan kekal. Dan akhirnya memastikanlah kamu yang dapat ganjaran dan bukan kerugian. Tuhan memberkati dan harap kamu akan terus bersemangat untuk melayani Tuhan dengan terbaik mungkin, bagi kemuliaan Tuhan, bagi kebaikan anak-anak dan keluarga mereka, dan bagi rasa puas bagi diri sendiri. Amen. Tuhan memberkati. Ya Tuhan, Engkau yang tahu segala keperluan anak-anak Tuhan dan kerinduan mereka dan keadaan mereka sekarang Tuhan. Bagi setiap guru tadika yang terus melayani Engkau dan menjadi berkat kepada kanak-kanak di bawah jagaan mereka serta kepada keluarga kanak-kanak di kampung. Saya berdoa Tuhan, Engkau menyertai, Engkau melindungi dan Engkau memberkati setiap guru tadika ini Tuhan, di mana saja mereka berada, mereka akan mengalami damai sejahtera dan kebahagiaan dan juga pemberkatan daripada Engkau untuk segala keperluan bagi mereka dan juga kepada keluarga mereka. Terus memberikan semangat yang baru, memberikan kekuatan dan kesihatan yang sempurna supaya mereka terus hidup dan melayani dengan sepenuh kesyukuran kepada Engkau kerana kebaikan-Mu dan kerana penyertaan Engkau di dalam hidup mereka. Dan Tuhan dan memberkati juga Puan Rumba dan staf yang mengendalikan pelayanan di kalangan mereka, dan Tuhan membekalkan segala yang mereka perlu dari segi jasmani, rohani, emosi dan mental. Terima kasih Tuhan untuk pelayanan ini yang sangat-sangat penting dan sangat berharga di depan mata Engkau, dan terima kasih kerana Engkau yang memberi keistimewaan
untuk kami menjadi orang yang menyemai benih dan menjadi pembina dalam hidup anak-anak Tuhan yang dipercayakan kepada kami. Dan Tuhan, kami sangat bersyukur dan untuk panggilan Engkau dan untuk pimpinan Engkau di dalam hidup kami, di dalam pelayanan kami. Segala puji dan syukur kami kembali hanya kepada Engkau. Amin. Jadi Tuhan berkati sehingga kita jumpa lagi. Terima Haleluya. kasih. Kalau Terima bukan kasih, di bumi, Pastor di Lam. surga. Harap masih di bumi. Harap masih di bumi lah. Memang itu harapan saya juga. Saya juga rindu untuk ada konferensi yang kita boleh bersama. Amen. Sehingga Tuhan mengizinkan kita bertemu lagi. Keep safe, keep well, take care. God bless you all. Amen. Amin. Terima kasih Pastor untuk perkongsian firman Tuhan hari ini, dan saya percaya ada pesan Tuhan yang kita dapat, ada sesuatu kesegaran yang baru. Jadi biarlah itu betul-betul akan menghibur kita, dan aplikasikan itu di dalam pikiran kita mulai hari ini, dalam hati kita. Pegang kata-kata Tuhan. Amen.